Sambung di Sentubung hole 10. Sentubung 9. KJS. Okey. Kami dah kan? Hole 10 berapa ni? 262 aja guys. Okay, good shot. Green hole 11. Jangan limpas over. Thank you.
12. Tipin je lah, walaupun draw je. Di kanan aja, sebelah bagi trek tuh. Shot. Par 5. Lurus ya, pokok tuh.
Oke. Besarnya pipar gini, bugilah kau. Tengah-tengah aja. Simpan bola di belakang. Jatuh kolam. Green hole. Hole berapa kali? 15. 16, 17, 18 ya. Ayo cepatlah. Tunggu bang lepas.
aksi 137. Cepat kau, cepat. Cepat lagi. Cok sikit. Terima kasih.